Salam sejahtera dan selamat datang ke channel Cikgu Sherin untuk video tutorial geografi tingkatan 3. Baiklah, hari ini Cikgu akan mulakan sukatan pelajaran geografi tingkatan 3, bab 1, jadual dan graf. Sekiranya kamu tidak mahu terlepas video yang seterusnya, jangan lupa tekan subscribe dan aktifkan loceng notification dia. Baiklah, kita mula belajar sekarang. Baik, sekarang kita lihat objektif pembelajaran untuk hari ini. Pelajar akan dapat menerangkan ciri serta kegunaan jadual dan graf. Yang kedua, menjelaskan dengan contoh graf bar mudah, graf garisan mudah dan graf gabungan. Yang ketiga, membina jadual berdasarkan maklumat yang diperoleh. Yang keempat, membina grafa mudah berdasarkan jadual. Baik, sekarang kita lihat 1.1 ciri-ciri dan kegunaan jadual. Baik, ciri-ciri jadual dia mempunyai tajuk, data dan maklumat serta sumber yang bersesuaian. Baik, yang di bawah ini melupakan contoh jadual. Cikgu tunjukkan aa, satu demi satu ciri-ciri jadualnya. Baik, yang di atas ini melupakan tajuk. Okey? Ha, lepas tu yang nombor-nombor yang ada, ada, di dalam jadual ini merupakan data. Okey? Ha, lepas tu kamu lihat yang di bawah jadual itu, itu adalah sumber. Iaitu dari mana kamu mendapat data ini. Baik. Selain itu, kamu lihat yang bulan, hujan, jumlah hujan tahunan ini semua melupakan maklumat. Jadi dalam satu jadual mesti mempunyai empat ciri ini baru dikatakan jadual yang lengkap. Baik, apakah kegunaan jadual? Yang pertama, Data dan maklumat dalam jadual digunakan untuk menghasilkan graf mengikut kesesuaian. Jadi sekiranya pelajar kamu nak menghasilkan atau membina graf yang pertama sekali kamu mesti ada jadual dulu. Baik yang kedua. Digunakan untuk melihat perubahan dan pertalian antara dua set maklumat. Yang ketiga Pengkerasan maklumat dalam jadual adalah lebih tersusun dan mudah menarik perhatian orang yang melihat. Maksudnya, dia dapat memaparkan data dengan lebih tersusun ataupun lebih dapat menarik perhatian kamu. Lebih senang untuk difahami jika berbanding dengan dia dipaparkan dalam bentuk perenggan. Baik, kaedah pengumpulan maklumat. Maksudnya, kita nak gunakan cara apa untuk mendapatkan semua maklumat itu. Baik yang pertama, kaedah pemerhatian. Dia diperoleh melalui pemerhatian dan mencatat perkara-perkara yang berkaitan dengan maklumat yang hendak dikumpulkan. Maksudnya, kita ialah melalui melihat, memerhati. Okey, so contohnya semasa kamu menjalankan kerja lapangan, maka kamu perlu pergilah ke kawasan lapangan kamu, lihatlah apa yang terdapat di sana dan catatkan, okey, perkara-perkara yang penting itu panggil kaedah pemerhatian. Baik, yang kedua, kaedah temu bual. iaitu kaedah pengumpulan maklumat secara lisan. Melalui perjumpaan atau soal jawab dengan seseorang Maksudnya kamu jumpa dengan seorang Lepas tu mungkin kamu kemukakan soalan kepada orang itu Dan lepas tu dia akan jawabkan soalan kamu Itu maksudnya kaedah temu buat Baik yang uh, nombor tiga banci Banci adalah kaedah pengumpulan maklumat yang berkaitan dengan sesuatu jumlah yang dihitung. Biasanya setiap tahun kerajaan pun ada melakukan banci terhadap penduduk-penduduknya. Iaitu untuk mendapatkan jumlah penduduk di dalam negara. Baik, nombor empat iaitu soal selidik. Soal selidik dilakukan dengan mengedarkan borang soal selidik kepada orang ramai. Saya percaya pelajar yang di sini semua sudah pernah menjalankan soal selidik kan kerana kamu sudah menjalankan kerja lapangan selama 2 tahun. Ha, jika soal selidik kita mesti sediakan so borang soal selidik Okey, lepas tu edarkan kepada orang ramai ataupun responden kita. Minta mereka cuba isikan dan kita kutip balik. Lepas tu kita baru binalah jadual kita. Baik, nombor lima, rujukkan ke pustakaan. Ialah dilakukan dengan merujuk bahan-bahan yang sudah diterbitkan seperti buku, majalah, risalah, keratan abah, laman web atau cakra padat okay itu cd. Okey, ah ha, biasa ini juga dijalankan semasa kita membuat kerja lapangan kerana biasa kita ada merujuk kepada buku teks, buku rujukan ataupun laman web kan? Ah ha, jadi keadaan ini biasa digunakan. Baik, sekarang kita lihat graf yang pertama, iaitu graf bar mudah. Okey, untuk graf bar mudah itu dia juga ada ciri-cirinya. Yang pertama Graf terdiri daripada paksi menegak. Ini dia paksi menegak. Baik, paksi mendatar. Yang bawah ini, melupakan paksi mendatar. Okey, dan mesti ada tajuk. Okey, dan juga mesti ada petunjuk. Okey, ha, ini adalah yang dalam sukatan. Uh, pelajaran kamu tetapi semasa kita buat kerja lapangan saya juga galakkan pelajar saya ialah mesti tuliskan sumber di bawah graf tersebut okey kita lihat yang kedua barat -bar boleh dilukis secara menegak ini maksudnya ialah bayang menegak ataupun mendatar ini ialah contoh bayang mendatar Baik yang ketiga, ketinggian bar mewakili kuantiti sesuatu komponen. Baik ini melupakan ketinggian bar. Okey, ah ha, ini adalah ketinggian bar. Dia adalah kuantiti. Contoh kita lihat yang sebelah kiri, dia adalah bilangan pelajar dalam orang. Okey, kuantitinya orang. Okey dan untuk yang di bar, yang di sebelah kanan dia la jumlah jualan tiket iaitu dalam bilangan keping Okay? yang ini semua menunjukkan kuantiti jadi kamu lihat dia ialah dalam nombor baik seterusnya apakah kegunaan graf bar mudah graf digunakan untuk mempersembahkan data yang boleh dikira seperti orang, kereta, rumah dan lain lain. Ha. Jadi kamu lihat di sini orang. Sini ialah keping. Okey, ha. data yang boleh dikira. Dan graf juga digunakan untuk menunjukkan perbezaan antara komponen yang dikaji. Ha. contohnya kita ialah kita lihat bar cara datang ke sekolah. Ha, jadi dia akan menunjukkan perbezaan komponen antara apa? Ha, antara yang inilah yang menggunakan bas, berjalan kaki, kereta, basika, motosika. mana ha, manakala yang di sebelah kanan ini, dia ialah perbezaan antara apa? Ha, antara jumlah jualan tiket antara nama kelas. Jadi setiap kelas, oh ha, setiap kelas di antara kelas ini. Ah ha, berapakah tiket yang telah dijual Jadi kita boleh tunjukkan ha, nampakkan perbezaan dengan lebih jelas Baiklah pelajar-pelajar sekarang kita lihat graf yang kedua Graf garisan mudah Okey graf garisan mudah ciri-cirinya ha, Dia mestilah dilukis secara garisan Okey garisan yang panjang Ah, ha, ini dia garisan. Okey, ah ha, dia ditunjukkan dalam bentuk garisan. Baik, ciri yang kedua, garisan yang curam menggambarkan perubahan yang besar. Mananya curam? Kita cuba lihat. Ini adalah curam. Jadi kamu lihat garisannya macam ni kan? Ah, ha, jadi ini maksudnya apa? maksudnya suhu yang untuk bulan-bulan yang uh, disenaraikan di sini dia mempunyai perubahan yang besar. Tengok ini turun dengan begitu banyak suhunya. Ah uh, manakala jika garisan yang landai, okey kamu lihat ini ini menggambarkan garisannya Landai yang ini. Tengok dia tak beza banyak. Ha, ini juga membawa maksud bahawa perubahan suhu di sini adalah kecil. Baik, ciri yang ketiga. Jika garisan mendatar bermakna tiada perubahan yang berlaku pada nilai yang berkenaan dalam tempoh masa tertentu. Ha, garisan mendatar mana contohnya? Okey, ini maksudnya garisan mendatar. Okey, contohnya yang ini, nampak tak? Okey, lagi sini, lagi ini, akhirnya ini. Ha. Jadi maksudnya suhu di dalam bulan tertentu itu ataupun dalam bulan-bulan itu adalah tiada perubahan. Maksudnya adalah sama suhunya. Apakah kegunaan untuk graf garisan mudah? Yang pertama, graf menggunakan garisan untuk menunjukkan sesuatu perkara yang mengalami perubahan jumlah atau nilai yang berterusan. Sekiranya data kamu dia akan menunjukkan perubahan dalam satu tempo masa. Okey, contohnya satu tahun atau satu bulan dia selalu berubah datanya. Jadi kita boleh guna graf garisan mudah. Ha, contohnya kita lihat untuk graf yang di bawah ini, ini dia menunjukkan apa? min suhu bulanan kucing Sarawak kan. Ha, jadi dia menunjukkan perubahan suhu untuk 12 bulan ini. Ha, jadi setiap bulan dia akan berubah. Okey? Ha Kegunaan yang kedua, data yang dipersembahkan menggunakan graf garisan ialah maklumat min suhu bulanan. Okey, seperti yang ini, min suhu bulanan. Perubahan penduduk, jualan barang atau produk, pengeluaran hasil tanaman. Ataupun jika kamu lihat di bawah ini ialah bilangan jualan kereta. Yang menunjukkan contoh ini, perubahan antara Uh, ataupun untuk setiap bulan. Yang ini perubahan antara setiap tahun. Ah, uh, dia akan menunjukkan satu perubahan. Kita akan gunakan graf garisan mudah. Baik yang ketiga ialah graf gabungan. Ah, uh, graf gabungan adalah graf yang menggabungkan graf bar mudah dan graf garisan. Jika kita lihat ini, Okey, yang atas ini melupakan apa? Graf garisan. Dan yang bawah ini melupakan graf bar muda. Ha, jadi dia gabungkannya dalam satu graf. Baik, nombor dua. Dia menunjukkan dua maklumat yang berlainan dalam satu graf. Contohnya, kamu lihat tajuknya. Graf ini menunjukkan apa? Jumlah hujan dan juga min suhu bulanan. Ah, kamu lihat, yang ini ialah menunjukkan hujan. Yang ini menunjukkan suhu. Jadi dua maklumat yang berlainan. Okey, kegunaan untuk graf gabungan dia menunjukkan perubahan atau perbezaan antara dua perkara yang saling berkaitan nah di sini kita juga boleh nampak kan oh dia menuju perubahan antara Januari hingga Disember untuk hujan, okay dan suhu juga dari Januari hingga Disember jadi melalui graf ini kita terus boleh nampak uh, maklumat tentang hujan dan juga suhu okay di Bandaraya Kuala Lumpur kita tak payah guna dua graf. Kegunaan yang kedua sesuai digunakan untuk data dan maklumat seperti suhu dan hujan. Okey, yang kedua harga jualan dan pengeluaran. Okey, ah, contoh seperti ah, graf ini. Baik, sekarang kita lihat 1.3 langkah-langkah membina jadual. Baik, langkah yang pertama Data dan maklumat yang diperoleh harus disusun dalam bentuk jadual supaya mudah dibaca, difahami dan ditafsir. Baik contohnya, ini jadual cara murid tingkatan 3 datang ke SMK Taman Universiti pada tahun 2020. Dan ini adalah Uh, data dan juga maklumat yang diperoleh Jadi kamu catatkan sahaja Contohnya Kamu nak tahu alia datang dengan mana Mungkin kamu boleh dengan temu bual, Okey atau soal selidik pun boleh Ataupun kamu dengan secara Pemerhatian pun boleh ha, Lepas dapat maklumat itu Catatkan ha, Lepas tu logis Anus Adam Okey setiap orang catatkan Baik lepas tu langkah yang kedua Bina jadual kekerapan Baik, cikgu tunjukkan kepada kamu. Okey, cara datang ke sekolah. Okey, bas. Jadi kita kirakan berapa orang datang dengan bas. Okey, sini seorang, dua orang, tiga orang, empat orang, lima orang. Jadi di bahagian kekerapan sini kita gunakan garisan. Contohnya, satu orang dua orang, tiga orang, empat orang, lima orang. Ha, macam ni. Okey. Dan di belakang bilangan murid kita tulis lima. Okey. Manakala motosikal, ha, kita kira lagi. Tengok motosikal ada berapa orang. Seorang. Seorang saja kan? Baik, jadi di bawah kamu lukislah satu garisan dan bilangannya tulis satu. Okey, seterusnya kereta. Kereta ada dua orang. Jadi, kamu lukis dua garisan dan bilangan murid tulis dua. Basikal ada seorang. Okey, jalan kaki ada seorang juga. Baik, ini merupakan jadual kekerapan. Baik, langkah ketiga. Ringkaskan jadual dalam bentuk yang lebih mudah. Ah ha. Contohnya, ini jadual kekerapan kamu kan? Jadi macam mana kita nak ringkaskannya? Okey, ini dia. ah ha. Kamu tuliskan cara datang ke sekolah dan bilangan murid. Okey, yang kekerapan itu sudah tak payah. Jadi, kamu tuliskan semua uh, caranya dan semua bilangannya. Dan di bawah tambah satu ruangan jumlah. Okey, jumlah berapa orang. Dan jangan lupa tuliskan tajuk. Okey, dan juga sumber di bawahnya. Baik, jadi ini sudah siaplah jadual kita. Baik, jadi 1.4 kita nak lihat langkah-langkah Membina graf bar mudah. Ha, sekarang kita nak melukis graf bar mudah. Pelajar mesti belajar ya. Nanti ha, mungkin dalam latihan PBD kamu akan minta kamu melukis graf bar mudah. Baik sekarang jika graf bar dia nak kamu lukiskan graf bar mudah, dia mesti ada bagikan jadual. Okey, jadi ini adalah jadual yang dibagikan ataupun jadual yang kita bina tadi. Baik, langkah yang pertama. Okey, ini kertas grafnya. Lukiskan paksi mendatar dan paksi menegak di atas kertas graf. Okey, biasanya jika kita nak melukis paksi itu, kita akan selangkan sikit. Jangan terus dari paling tepi atau paling bawah. Okey, ha, contohnya jika paksi uh, mendata, kita akan naikkan sikit daripada kertas graf kamu biasanya. Okey, ha, 1 cm ke. Okey, ha, lepas tu kita letakkan pembaris. Okey, dan lukiskan garisan. Ini adalah paksi mendata. Lepas tu paksi menegak juga sama. Kita boleh selangkan 1 cm. Lepas tu letakkan pembaris. Maka kita lukislah paksi menegak. Okey. Baik, yang kedua, paksi menegak menunjukkan bilangan murid. Ah, ha, Tadi cikgu sudah beritahu kamu, paksi menegak biasa menunjukkan kuantiti kan? Ha, jadi, kuantiti yang di sini ialah bilangan murid orang. Jadi, kamu tulis di sana bilangan murid orang. Manakala paksi mendatar menunjukkan cara murid datang ke sekolah. Ha, ini dia cara murid datang ke sekolah. Baik pelajar, cikgu nak ingatkan kamu semasa kamu melukis craft, kamu uh, dinasihatkan ialah guna pensel. Okay? Sekiranya kamu uh, mungkin sudah lukis salah, atau nak buat apa-apa uh, perubahan pembetulan lebih senang untuk kamu padam. Jadi tak payah gunakan kertas graf yang lain. Baik yang ketiga, pilih skala yang sesuai untuk menunjukkan bilangan murid mengikut cara mereka datang ke sekolah. Okey, jika kita nak pilih skala Baik, kita mesti lihat bilangan murid yang ada. Jumlah itu tak payah lihat. Okey, kita yang nak lihat bilangan murid itu, kita lihat bilangan maksimumnya ialah berapa orang. Ah, uh, Lima orang. Jadi, kita baru kira lah macam mana kita nak persembahkan atau pilih skalanya. Biasa graf bar kita jangan terlalu pendek. Okay atau jangan terlalu kecil ataupun terlalu besar mesti agak-agaknya ya di tengah persembahkan graf tu di tengah-tengah uh, kertas graf jadi graf kamu lebih kemas. Baik jadi jika kita sudah tentukan skala kita mesti tandakan skala pada paksi menegak. Jadi skala menegak yang cikgu guna di dalam graf ini ialah 2 cm mewakili seorang murid. Kerana di sini bilangan maksimumnya hanya 5 orang sahaja. Okey, jadi kita tandakan. Ah, ha, tandakan, okey. Ah, ha, 1. Ah, ha, lagi 2 cm tandakan, tulis 2. 3. 4 dan lima. Ha, jadi paksi menegak dah siap. Okey, seterusnya langkah kedua, kita lukiskan bar mengikut cara murid datang ke sekolah. Ha. baik, tinggi bar itu akan menunjukkan bilangan murid. Dan semasa kita melukis bar itu, kita mesti selangkan juga daripada atau jarakkan daripada paksi menegak. Ok. Jadi, kita melukis bar yang pertama iaitu untuk bas. Cara datang ke sekolah dengan bas iaitu lima orang. Jadi, kita cuba lukiskan bar yang tinggi. Ha, tengok di sini. Tinggi lima. Kan? Lima ha, orang. Ah ha, di sini cikgu guna jarak 1 cm. Baik, lepas satu bar kita nak seterusnya nak lukis untuk motosikal, kita juga jarakkan dulu. Okey, jarakkan dengan bar yang pertama, baru lukislah. Okey, untuk satu orang. Ah ha, ini merupakan satu orang ketinggiannya. Baik, lepas tu kita juga jarakkan Lalu lukis untuk yang kereta ha, iaitu dua orang. Ha, dan basikal satu orang. Jalan kaki satu orang. Ha, jadi kita sudah lukis setiap bar itu. Baik. Langkah yang ketiga, kita lorek atau warnakan setiap bar. Gunakan lorekan atau warna yang berlainan. Ha, jadi kamu lihat sini cikgu gunakan lima warna yang berlainan. Ataupun jika kamu nak guna lorekkan pun boleh. Baik. Seterusnya labelkan paksi mendatar. Baik, kita sudah label ini. Ya. Yeah. Paksi menegak, kita pun sudah label. Skala graf bar, ini pun kita sudah labelkan. Dan akhirnya ialah apa? Tajuk. Okey, tajuk graf adalah sama dengan tajuk jadual. Jadi, kamu lihat apakah tajuk jadual kita? Maka yang inilah kita akan tuliskan atau pindahkan ke graf kita. Ah, ha, ini dia. Okey. Sediakan petunjuk bagi setiap bar. Ah, ha, kita boleh sediakan di tepi macam ni. Okey. Ha, ataupun jika kamu tak mau tunjukkan di tepi, kamu boleh tunjukkan di bawah setiap bar. Cikgu tunjukkan contoh. Kamu boleh di setiap bawah bar itu. Nampak tak? Ha, cikgu tuliskan di bawah bar itu. Okey. Ha, ini macam ini juga boleh. Baik, akhir sekali labelkan sumber. Ah, ha, ini dia sumber. Cikgu nak biasakan kamu tulis sumber ya. Kerana ini aa, perlu semasa buat kerja lapangan. Jadi macam inilah Ah, graf kamu sudah dikira lengkap. Okay? Ah ha, boleh dapat maka penuh. Baiklah, video untuk kali ini cikgu akan terangkan setakat sini sahaja. Ah untuk Bahagian yang melukis graf garisan mudah dan juga graf gabungan serta cara-cara mentafsirkannya, saya akan ajar dalam video aa, siri kedua. Baik, sebelum tamat, cikgu di sini ada latihan PBD yang nak aa, pelajar buat iaitu aa, untuk tipi 1 menyatakan jadual dan graf, tipi 2 menjelaskan ciri serta kegunaan jadual dan graf. Baik, link link untuk ah uh, latihan ini terdapat di description video. Okey, cikgu akan masukkan di dalam description video. Pelajar mesti menjawab sehingga dapat 100 points untuk menguasai tipi 1 dan tipi 2 Jadi uh, maksudnya selepas pelajar submit kan, okay, submit kan kuis tu, jika kamu dapat bahawa skor kamu atau maka kamu ialah bukan 100 points, maksudnya kamu tak betul, ah uh, bukan betul semua, maka kamu perlu jawab semula. Okey, jawab semula sehingga kamu dapat 100 point. Cikgu akan uh, nampak ya rekod kamu uh, saya dan saya akan tandakan untuk uh, pelajar yang sudah dapat 100 poin. Baiklah, terima kasih kamu mengikuti video saya sehingga habis dan jangan lupa subscribe untuk mengikuti video geografi yang seterusnya. Baiklah, kita jumpa lagi. Bye bye.